Hai, hari ini saya akan buat mi kari yang sangat mudah dan bahan-bahannya senang didapat. Mari kita lihat bahan-bahannya. Saya menyediakan mi kuning dalam satu paket yang telah direbus, 400 ml santan pekat, sedikit tauge yang telah direbus. Ini ialah daun kesum . Saya potong kecil. 400 ml cili kering dikisar. Fish ball atau fish cake dalam satu mangkuk. Dan udang sederhana besar dalam 7. Yang ini pula tahu goreng dalam 5 keping dipotong 2. Jom kita lihat cara tumis mi kari. Okey, tuan-tuan puan-puan, kuali dah panas. Saya akan masukkan minyak. Dan sekarang saya akan masukkan udang . Lepas tu saya akan masukkan cili kering yang telah dikisar tadi. Ini cili kering . Saya akan tambahkan sedikit air. Masa dia mendidih, sekarang saya boleh masukkan fish cake dan fish ball . Saya gunakan fish ball dalam satu paket . Dan fish cake pun dalam 4 keping. Kita kacau dia dan kita bagi dia mendidih sekejap . Bagi hilangkan bau cili kering yang kuat . Bagi dia didih sekejap. Yang saya masukkan tadi dah pun masak . Dah dalam 2 hingga 3 minit saya biarkan dia masak. Sekarang saya akan masukkan santan pekat dalam 400 ml . Saya akan tambahkan air sedikit . Dan anda boleh lihat kalau anda nak lagi pekat kuah dia, nak pekat ataupun ikut citarasa perempuan . Saya lebih suka macam ni kari dia. Tambahkan air lagi .
saya akan masukkan sedikit garam. Kacau dia. Kita boleh rasa ya. Memang sedap ya, mi kari. Okey, sekarang saya akan biarkan dia didih ya. Dalam sekejap saja ya. Dia mendidih, kita boleh tutupkan api. Kuah kari dah pun mendidih ya. Sekarang saya akan masukkan tahu goreng ya. Okey, sekarang kita boleh tutupkan api dan kita boleh hidangkan mi kari. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, mi kari kita pun dah siap. Saya akan tambahkan daun kesum. Dan juga kalau anda suka telur, anda boleh masukkan telur rebus ya. So, saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba di rumah mi kari. Mi kari ini memang sedap dan sangat mudah. So, jangan lupa untuk lihat description di bawah untuk bahan-bahan yang telah saya gunakan. Selamat mencuba di rumah. Jumpa lagi.